Pakaian semua dah okey, dah cantik. Tinggal nak pakai tudung je. Alah, kenapa aku rasa tak cantik eh bila pakai tudung macam ni? Orang lain pakai nampak cantik je. Eh, stresnya macam ni. Ha, korang mesti pernah alami situasi macam ni kan? Jadi, kalau nak tahu kenapa, jangan lupa dengarkan segmen Aesthetics bersama saya DJ Rin yang dibawakan oleh Unit Utama FM Informasi Minda Anda. Cuk. Lah, kenapa marah-marah bulan puasa ni? Tak elok lah. Ha. Assalamualaikum and hai korang. Saya Azin Najihah, host anda pada hari ini. Korang mesti pernah alami situasi macam tadi kan? Tudung tak betul lah, sengit lah, berkedut lah. Tak lawa lah bila pakai kat muka. Ha, korang janganlah risau sebab hari ni Rin akan share dengan korang beberapa tips dalam pemilihan tudung yang sesuai dengan wajah kita dalam segmen Aesthetics yang ditaja khas oleh Brow & Back. Sebelum tu, korang boleh melawati Facebook Nasir Sharif untuk mengetahui lebih lanjut mengenai Brow & Back. Ha, tak lama lagi nak raya kan? Mesti korang tengah fikir macam mana nak gayakan tudung. Nak nampak simple tapi cantik. Tapi kalau korang pasal dekat Instagram, dekat YouTube, dekat TikTok, dah banyak sangat video-video tutorial bagaimana nak mempergayakan tudung yang sekarang tengah trending, betul tak? Bila kita tengok diorang pakai, nampak cantik je, nampak manis, nampak bergaya. Tapi bila kita ikut dan kita buat, nampak tak cantik, nampak macam tak kena pulang dengan kita. Yang risau, dia akan bantu. Tapi sebelum tu, apa kata kita berehat seketika? Faisal, pergi mana ni? Nak pergi beli makanan dekat kedai depan tu. Oh, ya ke? Tapi mana mas kau? Alah, pergi depan kedai depan tu saja. Tak jauh pun, kejap je. Tak payahlah pakai mas tu. Ish kau ni, bahayalah. Kita sekarang kan kena ikut SOP. Kena pakai mas sentiasa bila keluar dari rumah. Walaupun tempatnya kita nak pergi tu dekat. Okeylah. Aku pakai mas. Ish, pakailah mas tu betul-betul. Bukan letak kat bawah dagu. Dia nak pergi tempat awam tau. Kan tak basah-basah kena jangkit. Ha. Ish, kau ni bisingnya lah. Waduh, gawat ni Rin. Tadi masa aku tengah beratur dekat kaunter tu, ada orang yang bersin sebelahku. Dalam masa tu aku letak mask dekat bawah dagu. Oh, takutlah orang tu positif COVID. Itulah, aku dah cakap tadi pakai mask betul-betul. Nak makan tu, baru buka mask tu. Then, after makan, pakailah balik. Kita pun tak tahu orang-orang yang kat sekeliling kita ni pembawa virus atau tak. Tapi kau degil. Padan muka. Yelah, aku menyesal. Salah aku sebab ambil sambil lewat benda-benda macam ini. Aku harap tak ada apa-apa lah. Be cautious, use your mask, and be aware. Hai, kita kembali semula. Baiklah, mesti korang tertanya-tanya kenapa boleh jadi macam tu kan? Bila diorang pakai nampak lawa, tapi bila kita pakai nampak tak lawa. First of all, setiap orang dalam dunia ni mempunyai bentuk wajah yang berbeza tau. Ada yang berbentuk bujur, ada yang berbentuk lonjong panjang, petak dan juga bulat. Jadi, sebelum korang nak pilih tudung ataupun korang nak gayakan suatu tudung tu, korang kena tahu dulu bentuk muka korang tu macam mana. Okay, first sekali bentuk muka bujur. Okay, kepada mereka, terutama golongan wanita yang mempunyai bentuk muka bujur ni, korang sangat-sangatlah beruntung. Sebab apa Rin kata beruntung? Sebab korang boleh gayakan atau pakai apa saja jenis tudung yang korang suka. Korang boleh pakai shawl, korang boleh pakai tudung bawal, korang boleh pakai tudung siria ke, tudung apa yang terbaru yang tengah popular tu, pleated, apa entah. And tudung awning, tudung yang sarung tu. Ha, korang boleh pakai tau. And bila korang pakai, korang akan nampak cantik. Tak kisahlah tudung apa pun korang nak pakai. Kedua, bentuk muka lonjong atau panjang.
Dia hampir sama tau macam bentuk muka pucuk, cuma kat bahagian dagu dia tu lebih panjang. So, untuk mereka yang ada bentuk wajah macam ni, korang digalakkan untuk memakai tudung shawl berbanding tudung lain. Sebab muka korang sangat-sangat sesuai memakai tudung shawl dan korang boleh gayakan apa saja jenis style yang korang suka. Okay, seterusnya jenis bentuk muka orang face, bulat. Ataupun lebih dikenali mereka yang tembam dan mempunyai isi di bahagian pipi diorang. Senang cerita cabi lah yang comel tu. Okay, ada beberapa tips sebenarnya yang Rin dah baca and Rin belajar. Untuk korang yang mempunyai bentuk wajah bulat ni, korang kalau boleh janganlah pakai tudung shawl kan, jenis pin yang gini. Sebab pipi korang ni akan nampak tau, akan timbul kat luar. And kalau boleh korang pakai shawl yang jenis longgar, macam Rim pakai jenis longgar, so pipi korang and bentuk muka korang tu tak adalah nampak bulat sangat. Okay, yang terakhir lah sekali adalah jenis bentuk muka petak. Okay, korang jangan ingat ada dua cerita buah-buah itu tau yang mempunyai jenis bentuk muka petak. Dekat dunia ni pun ada je mereka yang mempunyai jenis bentuk muka petak. Ha, tapi janganlah korang ingat yang muka petak tu sebiji macam adudu. Taklah macam tu. Okey, untuk mereka yang mempunyai jenis bentuk muka macam ni, korang disarankan untuk memakai anak tudung ataupun inner neck apabila memakai shawl. Sebab bila korang pakai inner neck ataupun anak tudung tu, muka korang akan nampak lebih panjang. And korang pun sesuai untuk memakai tudung awning, iaitu tudung sarung tu yang keras. Okay, walau apa pun gaya, style tudung yang korang nak pakai, itu terpulang asalkan korang tahu yang korang bijak untuk memilih jenis tudung yang sesuai dengan bentuk muka korang and bijak dalam memilih warna yang sesuai dengan kulit muka korang. Jangan pilih sembarangan tau sebab takut muka korang bila pakai tudung ni nampak gelap. Bila pakai tudung ni pula nampak kusam. Tapi bila orang yang pakai nampak cantik je. Okay, apa pun sama hari raya dan bye! Pakaian semua dah okey, dah cantik. Tinggal nak pakai tudung je. Alah, kenapa aku rasa tak cantik eh bila pakai tudung macam ni? Orang lain pakai nampak cantik je. Eh, stresnya macam ni. Ha, korang mesti pernah alami situasi macam ni kan? Jadi, kalau nak tahu kenapa, jangan lupa dengarkan segmen Astylish bersama saya DJ Rin yang dibawakan oleh Unit Utama FM, Informasi Minda Anda.